Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti mana yang telah kita janjikan, iaitu kita pergi kepada fokus kita yang kedua, iaitu 3.2 perluasan kuasa British di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Dan saya berharap pada akhir pembelajaran ini, para pelajar semua akan dapat mengklasifikasikan perluasan kuasa British di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Okey, terdahulu di sekolah, kita telah pun mempelajari tentang bagaimana perluasan kuasa, iaitu strategi yang telah dilakukan oleh negara kita, oleh Inggeris dalam menguasai di negeri-negeri Melayu bersekutu. Seperti mana yang kita tahu bahawa di Eropah telah berlaku perubahan, iaitu perkembangan daripada negara yang berasaskan kepada pertanian bertukar kepada negara yang berasaskan perindustrian, di mana Eropah memerlukan bahan mentah untuk menjamin pemenuhan hasil industri mereka semakin bertambah dan dapat diedarkan kepada negara-negara tertentu. Selain daripada itu juga, British telah mendapati bahawa negeri-negeri Melayu mempunyai Melayu telah mempunyai sumber-sumber kekayaan bahan mentah yang banyak, terutamanya di biji timah dan juga emas, seperti yang kita belajar baru ni, emas dan juga biji timah, terutamanya biji timah lah, di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Jadi Inggeris telah melaksanakan pelbagai strategi untuk menguasai ataupun meluaskan kuasanya di Perak, untuk meluaskan kuasanya di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang, yang kita kenali sebagai negeri-negeri Melayu bersekutu. Demi mencapai matlamat itu, saya ulangi sekali lagi ya, demi mencapai matlamat ke arah tersebut, makanya British telah melaksanakan taktik manipulasi. Manipulasi ini kalau dalam bahasa yang mudah ialah mengambil kesempatan lah. Mengambil kesempatan atas situasi tertentu dengan melakukan desakan, ugutan dan mengadakan perjanjian. Dan akhirnya mereka meletakkan negeri-negeri tersebut di bawah pengaruh British. Itu yang perlu faham, bagaimana proses manipulasi oleh British terhadap negara-negara negeri-negeri Melayu bersekutu. Baik, seperti mana yang awak maklum, kita fokus kepada apakah strategi yang digunakan oleh British untuk memanipulasikan memanipulasikan Perak, di Perak dahulu. Bagaimana British telah memperoleh peluang untuk menguasai Perak bila berlaku Perang Larut dan perebutan takhta Kesultanan Perak dalam kalangan kerabat diraja. Ya, bagaimana caranya? Gabenor Negeri Selat dan Negeri Selat Andrew Clark mengambil peluang dengan kedua perusahaan untuk campur tangan. Okey, baik, saya terangkan terlebih dahulu. Okey, yang pertamanya, apabila kita tengok dalam topik yang baru ni, di mana kita telah belajar bagaimana pemerintah larut itu Tengku Menteri Ngah Ibrahim telah membawa masuk ramai pelombong Cina memajukan pelombongan biji timah di larut. Okey, jadi bila dia bawa masuk, Tengku Menteri Ngah Ibrahim bawa masuk pelombong Cina ini, mereka terdiri daripada kongsi gelap yang dikenali sebagai kongsi gelap Ji Hin dan Haisan. Mereka Ji Hin dan Haisan ini merupakan kumpulan yang sering bergaduh. Sering bergaduh untuk mendapatkan kawasan kawasan untuk menguasai pelombongan di kawasan larut tadi. Dan hal ini telah menyebabkan pergaduhan berlaku antara Puak Ji Hin dan Haisan ini. Okey. Pergaduhan ini telah memberi ruang dan peluang kepada British untuk campur tangan. Semasa itu British berada di negeri-negeri Selat. Salah satu negeri Selat di Pulau Pinang, dekat dengan Perak.
Jadi pergaduhan yang berpanjangan ini telah menyebabkan menjejaskan perdagangan biji timah di negeri Selat. Dan Inggeris pula mengambil peluang atas kekacauan ini dengan alasan untuk menjaga kepentingan ekonomi dan pelaburan mereka dalam biji timah. Selain pada itu, ada faktor yang kedua iaitu perebutan kuasa. Perebutan kuasa di sini kita dapat lihat apabila Kesultanan Perak tadi, kita dapat tiba Kesultanan Perak telah mengalami tidak sama dengan negeri-negeri lain. Ya. Kesultanan Perak dia tidak sama dengan negeri-negeri lain. Kerana negeri-negeri lain, kalau Sultan dia ada raja muda saja. Berbanding di negeri Perak ini dia ada tiga jawatan dulu. Sebelum menjadi Sultan atau Raja, bakal Raja perlu melalui tiga jawatan, iaitu Raja di Hilir, Raja Bendahara dan Raja Muda sebelum menjadi Sultan. Dia kena jadi Raja di Hilir dulu, lepas tu Raja Bendahara dan Raja Muda, lepas tu baru boleh jadi Sultan. Tetapi apabila krisis pewarisan takhta ini berlaku, apabila saya ulang Raja Muda, iaitu Raja Abdullah pada masa tersebut, tidak dapat hadir di atas semasa pengebumian ayahandanya. Antara syarat nak menjadi Sultan, Raja Muda mestilah hadir pada hari pengebumian ayahandanya. Tetapi Raja Abdullah pada masa itu sebagai Raja Muda tidak dapat hadir. Hal ini menyebabkan Raja Bendahara telah mengisi kekosongan tersebut. Ini menyebabkan Raja Abdullah tidak puas hati. Sepatutnya dia jadi Sultan. Jadinya Raja Abdullah ini telah disokong. Ya, Inggeris kan dia nak manipulasi negeri Perak tadi sebab dia nak dapatkan Perak. Jadi dia telah menyokong Raja Abdullah sebagai Sultan Sultan Perak. Okey, bagaimana cara dia buat? Dia telah mengadakan satu perjanjian. Dia telah memanggil konsul bilat yang bergaduh tadi, iaitu Jihinul Haisan, Raja Abdullah, Raja Ismail untuk berbincang di atas kapal perang mereka yang berada, kapal perang itu yang berada di Pulau Pangkor pada masa tersebut, dengan memberi ancaman dan melantik Raja Abdullah sebagai Sultan. Dan Raja Abdullah mesti menerima seorang resident sebagai tanda bahawa dia sanggup untuk membenarkan Inggeris untuk bersama-sama mentadbir negeri Perak. Prasyaratlah jadi Sultan. So Raja Abdullah telah pun terima. Okey. Jadi perebutan tadi, saya dah cerita tadi bagaimana tadi tuntutan Raja Abdullah tadi, iaitu Raja Muda seperti yang ditabal, tidak ditabal, yang telah menyebabkan mereka mendapat perbalahan berlaku. Di mana di negeri Perak dia ada pengasingan pentadbiran. Contohnya macam kalau kita jadi raja raja muda, dia ada kawasan pentadbiran dia. Contoh di Durian Sebatang, Batu Rakit. Kalau di untuk wilayah kawasan Maharaja Rila pula, pembesar-pembesar dia ada hak-hak masing-masing. Raja Yusuf itu sebagai raja di Hilir pula ada kawasan dia di Belanja. Raja Ismail ni adalah raja, dia sepatutnya Raja Bendahara, tetapi dia telah menguasai Kuala Kangsar dan Sayong. Raja Bendahara tadi, ini tengok ya, Raja Bendahara. Raja Bendahara, iaitu Sultan Raja Ismail ini telah menjadi Sultan kerana abangnya iaitu Raja Abdullah tidak dapat hadir semasa upacara pengkebumian Sultan Ali. Dan itulah, selain daripada itu juga Raja Yusuf, Raja di Hilir ini dah beberapa kali menjawab jawatan Raja di Hilir. Tengok di sini balik. Raja di Hilir, Raja di Hilir, Raja di Hilir. Dia tak naik-naik. Dan ia juga menimbulkan kemarahan Raja Yusuf. Kenapa dia tidak boleh menjadi Sultan? Ini menyebabkan pergaduhan ini telah memberi peluang, peluang dan ruang kepada British untuk memanipulasikan keadaan tersebut, itu pergaduhan Jihin dan Hassan penombong tadi, dan juga pergaduhan perebutan takhta ini untuk campur tangan di Perak. Okey, itu di Perak. Ya. Di Selangor pula, kita tengok bagaimana Inggeris tadi, dia cuba untuk memanipulasikan keadaan dia tadi
yaitu semasa Sultan Abdul Samad memerintah, pertelingkahan berlaku di antara kerabat diraja, iaitu contohnya Raja Mahdi. Dia merupakan pembesar Kelang, ayah dia merupakan pembesar Kelang tetapi tidak diperturunkan kepada anaknya itu Raja Mahdi. Hal ini menyebabkan Raja Mahdi berasa tidak puas hati dan dia telah melakukan serangan yang kepada kerajaan Sultan Samad, iaitu Sultan Selangor, yang dikenali sebagai peperangan Perang Kelang. Okay. Jadi bila campur tangan ini berlaku dan pengaruh kekacauan berlaku, British yang memihak raja pada masa tersebut kerana dia nampak di situ, di Kuala Lumpur dan juga seperti kita bincang itu, di Kelang itu juga ada biji timah. Jadi British telah campur tangan dengan menyokong Tengku Kudin. Ya. Tengku Kudin itu adalah seorang menantu dari Sultan Samad untuk berperang dengan Raja Mahdi yang saya kata tadi. Raja Mahdi tadi itu putera Raja Sulaiman yang mentadbir Kelang tadi, yang tak dapat jawatan dia tadi, telah menyebabkan Raja Mahdi kalah dan akhirnya ia bertujuan untuk memujuk Sultan Samad supaya menerima kerajaan British sebagai penasihat atau residen di sana. Kita berhenti situ dulu, kita tengok bagaimana Negeri Sembilan pula. Negeri Sembilan pula, kita dapati bahawa di Sungai Hujung itu, Sungai Linggi merupakan laluan yang menghubungkan daerah Sungai Hujung dan sekitarnya. Sungai Hujung dia kaya dengan biji timah. Jadi pembesar ni dia akan berebut Sungai Linggi. Kenapa sungai itu menjadi rebutan? Sungai itu menjadi rebutan kerana sungai itu apabila pelombong-pelombong nak melalui sungai itu untuk dibawa ke Melaka dan sebagainya, ke pelabuhan, mereka terpaksa membayar cukai. Cukai di atas barangan ataupun keluaran daripada biji timah tadi. Jadi pembesar-pembesar tadi akan dapat memungut cukai hasil daripada pelombongan tersebut. Hasil daripada laluan di atas Sungai Lili itu tadi. Jadi Datuk Kelana dengan Datuk Shah Bandar telah bergaduh. Masing-masing kata Sungai Linggi ni saya yang punya. Begitu juga dengan Datuk Bandar. Datuk Bandar pun kata, jadi mereka berebut ini telah persekitaan antara Datuk Kelana dan Datuk Bandar ini telah dimanipulasi. Dia telah ambil kesempatan oleh British untuk campur tangan. Jadi British telah menyokong bantuan tentera kepada Datuk Kelana untuk mengalahkan Datuk Shah Bandar dan seterusnya. Konflik ini menyebabkan Sungai Ujung yang kait dengan biji timah tu berjaya diperolehi oleh British. Ini antara skop-skop yang perlu kita tahu bagaimana Inggeris telah berjaya memanipulasi keadaan tadi supaya menguasai prospek ekonomi, iaitu biji timah di negeri-negeri Selangor dan juga di Perak, Negeri Sembilan, dan juga ini antara perkara dia juga di Pahang. Jadi Inggeris mendesak Sultan Selangor supaya menerima residen Inggeris di sana tetapi tidak dilayan oleh Sultan Abdul Samad. Walau bagaimanapun, hasil daripada berlaku dua kes yang menyebabkan Sultan Abdul Samad terpaksa menerima Inggeris ini, iaitu berlaku rompakan kapal dagang British pada tahun 1873 dan juga serangan rumah api di Tanjung Recadu ini telah menyebabkan ketidakpercayaan lah. Jadi Sultan Selangor terpaksa menerima Inggeris. Dan akhirnya adalah Pahang. Di Pahang pula berlaku pembunuhan seorang rakyat. Iaitu seorang rakyat yang bernama, rakyat di Pahang itu yang bernama Goh Hui. Goh Hui ini yang dikatakan sebagai rakyat daripada Sultan kepada dikatakan rakyat British. Pembunuhan ini menunjukkan bahawa Pahang tidak dapat menjaga keselamatan rakyat dia. Jadi Sultan mestilah menerima, Sultan Pahang menerima British sebagai wakil untuk menjaga keamanan di negeri Pahang. Okey. Jadi itulah, selain daripada pujukan daripada Sultan Abu Bakar di Johor, ianya menunjukkan bahawa pentingnya
bagaimana Inggris cuba untuk mengawal negara kita.